سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فبشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر في بخير وبعد أدب dengan kitab serta alat pengajian. Peliharalah adabmu, wahai teman, dengan kitab juga alat pengajian. Jadi, alat pengajian yang dimaksudkan sini, apa sahaja yang, uh, yang berkaitan dengan pengajian. Pen kita, ya. kemudian uh, apa sahaja uh, yang berkait dengan alat-alat pengajian kita, maka termasuk untuk kita memuliakan perkataan tersebut. Itu kerana pen pun kata Maulana Syekh Abdul Huda Yaqubi ya hafizahullah diletakkan dengan tempat yang mulia iaitu di telinga. Ya. Tempat letak pen adalah di telinga ketika mana tidak ada tempat untuk meletakkan pen. Ha. Jadi dia sama macam kayu siwak untuk diletakkan di bahagian telinga kerana dimuliakan kau tersebut. Baik. Lapiklah kitabmu dengan sesuatu tinggikanlah pasti kamu akan dibantu. Maksud dibantu oleh Allah Taala dengan adabmu tersebut untuk mendapatkan keberkatan di dalam memahami ilmu. Ha? kerana uh, beradab dengan alatnya ilmu yang digunakan. Susunlah ia sebaik-baik cara ikut martabatnya yang paling mulia. Di kitab baru ini susun kita tak sempat lagi kita nak nak umpangi apa nak umpangi uh, nak susun ikut dengan turutan tadi kerana kalut baru ni, kalau sepatutnya disusun di atas sekali tafsir, di bawahnya hadis nah, kemudian diikuti dengan setelah tu fik dan setelahnya baru tasawuf nah, ataupun tasawuf sekali dengan fik dan kemudian di bawah sekali barulah ilmu lurah loroh di bawah sekali dengan turutan tersebut dan kemudian sebaiknya lagi daripada kitab uh, tafsir ataupun kitab-kitab yang disusun pula mengikut kepada tarikh wafatnya pengarang-pengarang uh, tersebut yang mula mengarang yang mula wafat diletakkan di hadapan sekali patutnya begitu ataupun kalau seorang tadi dia nak susun mengikut kepada kitab yang muhtamad uh, yang paling muhtamad diletakkan di sebelah kanan sekali dan diikuti dengan kitab-kitab setelahnya pun boleh juga begitu. Tamam? Baik, susunlah ia sebaik-baik cara ikut martabatnya yang paling mulia. Yang paling mulia tafsir. Kemudian hadis. Nah, kemudian fiqh. Kemudian tasawuf. Kemudian ilmu luqah. Nah. Tauhid di atas pada fiqh. Nah, tauhid atas pada fiqh. Jangan diletakkan atasnya sesuatu tanpa sebab. Itu yang dipesan guru Jangan diletak di atas kitab kita dengan sesuatu Contohnya kita letak handset Ataupun sesuatu yang uh, Bukan berkait dengan Yang uh, lebih rendah martabatnya daripada ilmu Di atas kitab tersebut Kecuali yang berkaitan dengan dengan kitab tersebut Contoh macam ni Ni dipanggil, dipanggil alat pemberat bagi kitab Maka dia memang alat untuk kitab Maka kalau diletakkan di atas kitab Padahal kita dikira sebagai tidak beradab Tidak, kerana dia memang alat dia untuk, untuk kita ha, Maka yang tak Dan begitu juga sebagian ulama' kata Kalau kita letakkan contohnya handset Di atas kitab Memang sepatutnya tidak boleh dilakukan sedemikian Tapi kalau niat pada waktu tersebut Untuk memberatkan kita Kalau takut nanti terkalih muka surat dan sebagainya Maka dilihat dengan niat dia pada waktu tersebut Tapi sebaiknya dielakkan ha? Baiknya beli benda ni Benda ni payah nak cari ni di US ni. Saya hari tu hubuh dalam Facebook Kata nak cari di mana Sampai tiga di rumah Boleh nak cari mana tu ni Ayat lah ayat ya Sampai kat rumah tiga Lepas tu kitab tu pun Orang bagi hadiah Meeting with the mountain tu Tulis kat mana nak cari kitab ni Siapa boleh bagi ni Ramai juga yang betul eh. Yang betul sikit dia hantar Ustaz boleh tengok dalam link ni kita nak suruh dia beli kan <laughs> saja sampai kita tu juga ada seorang abang tu lagi dan ada satu lagi tu tempat lapik kitab juga yang jenis dia bentuk kitab ya. ambil sat ke atas sekali ha tu ha tu ha ni yang tu Dia pun pelapik kitab juga. ha, yang ni dia ikut bentuk kitab kita tak macam ni dia. Ni boleh pegang ni. Ni, ni boleh pegang sekali. Ini ni. ni. Hmm. Macam macam lah. Ada lah nak kat rumah tapi tak boleh. Ni. Baik. Ha, ah, itu uh, cara susunan. Dan jangan, jangan kita letakkan sesuatu di atas kitab tersebut. Sebab tu sebagian ulama' melarang meletak dakwat. Bekas dakwat di atas apa ni buku kerana dia tidak berada disebut oleh Imam Zarnuji rahimahullah di dalam ta'limun muta'alim tapi sebagian ulama kata kalau kerana untuk nak memberatkan kitab pada waktu tersebut dimaafkan tidak ada masalah sebaiknya dielakkan kecuali alat tadi ma'ruf dibuat untuk memberatkan kitab satu lagi dipanggil book holder tu yang macam kayu yang letak di tengah-tengah tu kita baca kita masukkan jari kita yang kita boleh pegang tu hmm. tu ada jual di mana? Ada cari, boleh cari Ada Ini bukan saya suruh, suruh beli ni dah. Dah Ada cari kat mana kot ada kedai kat sini jual Kalau ada nak pergi cari ya? tu pun juga cara. Suruh Fitri tu cari ya. Melainkan cara kamu membawanya ha, Ini kata sini sebab tu saya sebut Jangan, diletak, jangan diletakkan atasnya sesuatu Tanpa sebab dia jangan letak di atas kitab ni sesuatu tanpa sebab. Eh, kalau dia letak atas sebab, sebab dia untuk memberatkan kita. Sebab dia tak mau bagi kitab tadi jadi terkalih apa ni muka surat yang, yang sedang kita baca. Maka sebaiknya untuk kita uh, kita dibenarkan untuk buat sedemikian. Tapi pada alatnya yang khusus baik. Jangan digunakan yang lain kerana itu boleh jadi buruk sangka orang kepada kita nanti. Orang yang tahu adab lah. Dia tengok-tengok ni apa ni letak kitab atas tu. Letak benda atas kitab. Ha. Melainkan cara kamu membawanya, ha, apa ni? Muliakan cara, ha, muliakan cara kamu membawanya. Letakkan di dada jangan jinjing saja. Jadi kitab kena muliakan ha, Sebab tu kitab atau beg kita yang kita bawa yang kita sending di sebelah kanan kita kiri kita. Sebabnya kalau dalam tu ada kitab, ditinggikan sedikit. Ha. ha jangan kita bawa macam kita bawa jinjing ikan balik daripada pasar bawa di bawah ya, macam tu tak ditinggikan kalau kita tu ada satu dua buah letakkan di dada kita pegang jalan para ulama dulu diluaskan dengan baju mereka untuk diletakkan lembaran kertas kan dulu ada kertas ya dulu tulis atas kertas jadi di di, di balut ataupun digulungkan kertas tersebut kemudian dimasukkan di di dalam lengan baju mereka ya. baik tidak rugi jika kamu tinggikannya, bukti kamu bersyukur dengan nikmatnya. Jadi, tak rugi kita meninggikan kita. Tinggi di sini dengan makna dua. Sama ada tinggi hissi dengan makna, maknawi pun boleh jadi. Dua lah. Sama ada hissi ataupun maknawi. Jadi, kita letakkan kita di tempat yang tinggi, itu segi hissi. Ataupun kita tinggikan kita di dalam apa ni, sanubari kita, iaitu dengan makna maknawi. Maka kita tinggikan kitab tersebut kerana dia alat yang menyampaikan kita kepada ilmu. Ini bukti kita bersyukur dengan nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ha. Itu kata Ali Imam Junaid rahimahullah ketika dilihat beliau bertasbih menggunakan tasbih uh, biji tasbih maka orang tanya dia misluka ta'khudh as-sibha orang macam kamu masih lagi gunakan tasbih Kata beliau, alat yang kami guna ketika permulaan tidak akan kami tinggalkan ketika sampai kepada nihaya. Maksudnya kami dah sampai kepada peringkat sekian-sekian, takkan kami tinggalkan alat yang permulaannya kami gunakan alat tersebut. Ini dalil ta'zim ataupun dalil adab mereka dengan alat. Jadi alat-alat yang mana mengingatkan kita kepada Allah. Membawa kita kepada mengingati Allah dan Rasul. Maka ditakzimkan alat tersebut. Tak lagi kitab. Apa sahaja kitab sebenarnya patut kita raihkan. Karena di dalam kitab pasti ada faedah. Mana-mana kitab sekalipun. Hatta kitab orientalis ke, hatta kitab orang yang tak baik sekalipun. Dalam tu mesti ada faedah. Jadi, muliakan kitab tersebut. Karena di dalam tu ada maklumat. Ada ilmu yang, ada maklumat lah. Yang patut untuk kita, kita muliakan. Nah, Baik. Kecuali buku yang jelas-jelas dalam tu memang benar tak elok dalam tu. Ha, tu lain nak okay, kira guru saya Syekh Ahmad Mamduh hatta komik sekalipun komik superman ke apa kalau anak dia bagi jatuh bawah dia akan pesan suruh angkat balik tu kitab itu tu buku Kena angkat dia dah sebab bila dah ada lembaran kertas tu Itu kena angkat dimuliakan saya macam tu sekali untuk dilatih anak-anak bila tengok kitab ini kitab Mah, makan apa hmm. saja kitab sekali sekalipun faham anak latih macam tu baik jadi tidak rugi jika kau, uh, jika kamu tinggikannya, bukti kamu bersyukur dengan nikmatnya. Ini la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum azabi Kita bersyukur Allah Taala akan tambah lagi dan mempunyai kitab yang banyak. Ini sebab kepada rezeki yang Allah Taala akan limpah ruahkan kepada pemilik kitab tersebut. Satu Syekh Kamal Anani rahimahullahu taala pernah ditanya oleh Maulana Syekh Jamal uh, Syekh Ahmad Mamduh. Syekh Kamal Anani orangnya mata tak nampak buta. Ha, Rajul kafif Tapi Kitab dalam rumah dia banyak ha? Orang yang baca dekat dia Di syafi'i s-saghir Di gelar syafi'i sarir Di Mesir Allah irham uh, Maulana Syekh Kamal Anani Doktor Kamal Anani Di Syekh Kamal Anani Dia pernah Ditanya oleh Syekh Ahmad Mamduh Dalam kitabnya banyak dalam rumah tu Siapa yang baca kitab ni? Banyak sangat kitab ni Maka kata Syekh Kamal Anani Ya Bunai Ya Ahmad mujarrad wujud alkitab fi albayt sebab min asbab uh, alghina katanya nah ha? sebab min asbab alghina ha? ataupun sebab min asbab husul alilm katanya jadi mujarrad wujud kitab, sekadar adanya kitab dalam rumah itu antara sebab kepada dihasilkan ilmu antara sebab kepada dihasilkan kekayaan Maksud boleh jadi kaya dengan sebab ada kitab saja. Sungguh. Ya. Ha? Jadi jangan rasa sayang duit untuk beli kitab. Beli je kitab. Memang orang sayang duit nak beli kitab. Tapi yang lain dia boleh beli. Tengok kitab dengan oh, ringgit kitab ni? Oh, Nanti dulu lah. Kadang-kadang kita duduk berkira dengan dengan duit. Kita kena juga lah kira-kira tu kalau duit kita memang tak pernah ada pun. Tapi kalau berkira sangat-sangat, kadang-kadang yang tu lebih cepat untuk kita habiskan duit kita tu daripada da tengok-tengok tak ada lah duit. Lepas tu gunakan juga duit kita tu untuk membeli bahagian yang barakah untuk hasilkan barakah kita saya waktu di Mesir mula-mula sampai di Mesir 2004 dulu duit tak ada mak, mak, ayah bagi ayah bagi duit sebulan RM300 RM300 ringgit. Ringgit waktu tu kalau kata tukar dengan duit Mesir lebih kurang RM600 RM300, RM50 saya akan apa ni saya dalam dalam ni dalam perancangan saya RM50 saya akan asingkan untuk beli kitab beli suak khabar beli majalah-majalah kecil-kecil yang ada jual dekat dengan kush tepi-tepi jalan dekat saya Hayu Sabek tu Hayu Sabek dekat tempat Tunggu Bah tu mahatah tu dia ada jual kitab-kitab yang kadang-kadang rare, rare juga dan Mesir ni dia punya nisbah pengeluaran kitab dia sehari sebuah kitab nisbah dia nah, <laughs> sehari sebuah kitab baru yang akan keluar nisbah begitulah pergi tengok tiap hari ada kitab baru <laughs> kitab murah-murah segenih kitab Al-Ma' wal-Islam oh, apa benda ni air dan Islam. Oi. Oh. Orang, orang tulis tu. Boleh keluar sebuah kitab. 100 muka surat. Nak tulis pasal air dan Islam saja. Cerita pasal air saja. Ha nah, kitab kita kita tu wizarah auqah punya. Wizarah auqah keluarkan kita kita kecil macam tu harga segenih. Nah, harga qamsin qurush, 50 sen. Tak ada harga lah macam kita macam dia bagi free je sebenarnya ni. Tapi saja aja dipanggil apa ni yuran orang panggil apa? Bagi apa? Yuran apa? Bukan yuran ni, yuran orang nak main tu komitmen. orang komitmen. <laughs> Dia panggil macam pembelian komitmen jelah saja ya. Lah. So bagi nampak kita macam beli. Nampak. Jadi kita kita tu saya kumpul simpan. Jadi kecil-kecil kita kita kecil, -kecil kitab -kitab -kitab -kitab, tapi tak ada di sini, ada di Mesir. Tak boleh balik. jadi asalnya RM50 kita peruntukkan untuk beli kita akhirnya 300 habis semua. Jadi berhutang dengan orang. Punya banyak saya berhutang waktu tu. Ha, berhutang dengan tapi duit rumah apa bayar? Duit makan untuk rumah bayar. Cuma duit kitab tu lebih banyak. Ha, lebih banyak waktu tu habiskan kitab. Ha, dan kemudian setiap tahun macam tu dia ambil Allah Taala apa ni? Sakat ni tak ada lagi makan pasiap sebanyak duit besar. Tak ada lagi lah ha. Dan Allah Taala apa ni kurniakan rezeki yang melimpah ruah selepas tu dengan ada kitab tu sebelum saya kenal Syekh Ahmad kenal Syekh Ahmad lagi sakat lepas kenal Syekh Ahmad Syekh Ahmad kitab dia semua rare-rare dan Syekh Ahmad dia nak kitab yang betul-betul asli betul-betul eh, yang panggil apa cek takkan yang terbaik dia takkan beli ikut-ikut suka jadi dia yang ajak saya macam mana nak tengok kitab nak beli kitab dengan siapa nak berhubung untuk beli kitab dan kadang, -kadang Syekh sendiri yang turun cari dekat saya antara kitab Irsyadu Sari syarah kepada sahih Bukhari ni kalau Syekh tengok kitab kat saya ni dia pergi apa ...gedik tangan kan? Kitab ni antara yang rare betul ni Tapi hilang satu musrah Di Shadu Sari ni Tapi di Mesir tu Saya dapat tu pun dah Antara yang rare dah Dan Syekh kata Aku cari kitab tu dekat 8 tahun Di Sari yang cetakkan Yang macam kamu tu 8 tahun aku cari dia kata Lepas aku jumpa yang aku punya Kamu pula dalam tak sampai sebulan Dua bulan Jumpa pula kamu Entah mahzuz dia kata Mahzuz dia kata Ni beruntung tu Dapat kitab sebiji macam dengan dia Cetakkan yang sama Tahun yang sama Kemudian apa ni dalam tempoh yang tak sampai sebulan dua bulan lepas dia dapat kitab. Ini dapat kitab tu di Iskandaria. Tak tahu ada di rumah saya lagi masa. Dan uh, masa tu memang banyak betul duit, duit habis. Untuk beli kitab ni. Saya ada kitab apa ni majalah, majalah apa? Ada lebih kurang dalam uh, 200 jilid majalah tu. Tak buat keluar hidup dalam kotak. Ada dekat lima kotak apa majalah tu saja majalah tu semua ulama-ulama kibar yang tulis Syekh Yusuf Dijui Syekh Bakit Muti'i yang pengarang dalam majalah tu ada dua jilid majalah tu nah, tu putus state majalah tu putus state sebab tak ada dah yang asli tak ada kalau ada yang asli dia kata jenuh jual rumah dia kata <laughs> nak beli tu kena jual rumah jual reta habis baru nak beli-beli mahal kitab-kitab yang apa ni yang ada khimah ni di Mesir. Kalau orang yang tahu tahu lah. Macam inilah kita kita maktut. Rupanya maktutat pun ada. Ada jenis cari maktutat. Saya lepas-lepas tu baru tahu rupanya ada orang jual maktutat. Dapatlah dua tiga maktutat juga. Ha? ada orang bagi hadiah lagi maktutat sebagainya. Baik. Jadi kitab ni benda yang berharga. Ha? kepada ahlinya lah orang yang kerti dengan kitab dia akan reti lah ha. lepas tu kena mengaji tidak kita tak kita akan kerugian ngaji betul-betul sampai kita boleh buka kitab tu kita rasa seronok bila buka kitab ini bila buka kitab rasa macam dengan buka kitab Bible kan buka je kitab Bible pun ada ni tu saya ada Bible Bible pun ada kitab tak kitab tu tu turun tu, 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 nak Bible Atas kali tu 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 bawah tu dia ada bawah ha huh, tu atas huh. Huh. Uh, ni ha Bible Ini Bible bahasa Inggeris lah beli di kedai bandar harga dia 1 Beli boleh biar lawa kat tempat ni kulit ni sekejap lah simpan Ini tak tepi dia baca pula Bible nak beli Bible lah di Masyarakat ada Bible Masyarakat tapi Bible tu jual dekat kedai yang bus apa ni gereja punya kita nak pergi bagi duit pun saya kata ni bagi duit lagi dia bagi untuk pembangunan gereja pula malah nak beli harga segenis je jual dia jual Bible elok, segenih dalam bahasa Arab. Ke Indonesia pula, ada sebahagian hotel dia letak Bible dalam dalam laci apa ni, hotel. Saya pergi tengok kawan dah ambil dah. Dia dah kata payah nak cari nak beli kat gereja pakai taklah belilah. Kalau jual rm pun kita tak mau beli. Sebab dia akan bantu gereja. Kalau bagi free kita ambil. Kalau ada dalam hotel punya ni dia ambil bawa balik. Bahasa Indonesia. Sayang tak? kita boleh tengok kan buat syekh habib Taufik. tahun ke-4 ataupun ke-6 di pasuruan akan dibaca bible untuk rod dia ada dia ada satu madah dia buat madah rock. untuk rock bible jadi dia akan baca bible tengok di mana yang tak betul Ini tanda ha jadi kalau nak debat dengan kristian dan sebagainya pakai bible yang dah dia belajar tu yang dicari dah tak mana tak betul Tak mana tak betul semua tu tanda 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 nanti buat keluar tu jelah kan? Jadi dibaca juga semuanya. Baca untuk rot bukan baca untuk nak ambil tafakur pula dengan baik-baik Baik. -baik, ha. baik. Tu penting juga tu. Ni kita dok tengok macam Zakir Naik seorang je Zakir Naik pun kan betul pun. Kono pun banyak daripada Habtu. betul. Ha. Oh banyak dia punya kod perkataan dia yang tak betul pun daripada Bible dia pakai hentam ya. Buat keluar perang-perang-perang keluar orang pun hu kagum. Padahal tak betul pun. Pihak gereja sendiri bawa keluar Balik Yang dia cakap tu tak betul Kod dia tak kenal langsung Tak tahu ambil pada mana Dia pakai hentam buat ya. ha, ni. Dia tak macam Ahmad Didat Ahmad Didat beza ni Beza jauh Ahmad Didat dia pun tak panggil nak rot Sebab Ahmad Didat memang kod betul Lepas tu duk belah aku Malaysia ni Lepas tu duk buat kepala hmm. Orang kita ni macam tu lah Malaysia ni orang panggil pasarnya bagus Pasarnya bagus Mainlah siapa pun dia belah habis Semua hmm. Ha? Dia kan kira apa tentang kita nak serah ke India India akan buat benda tak elok kat dia tu Ha tu kita tak setuju lah ha, Tapi nak bagi kedudukan tempat kepada dia Sedangkan ramai lagi para ulama duduk tempat kita ni dan Kita nak bagi peluang kat dia tu lebih-lebih buat apa Ha ni orang kita pasarnya bagus nak Cakap sikit je semua jadi tok guru habis Sampai Zakir Naik pun jadi ulama Ha tu kita lawak Kita pun buh dalam Facebook gambar Zakir Naik Awal-awal lagi muka surat depan Time Timeline Pakai kepiah macam pun Zakir Naik juga Nak tiru Zakir Naik Hmm. Jadi apa ni Tak perlu kita nak terlalu ni sangat tanya dulu kepada orang Bukan sini lah Hanya duduk sini ni Erti kan Kau dah tak erti Dia puasa hati lah ya? Jadi, dia pun antara yang bertahan juga Tak perlu bertahan sangat Orang-orang oh, macam tu Bertahan buat apa, apa Dia pun tak apa nak jelas mana pun sebenarnya Mengaji pun tidak Belajar dengan guru pun tak ada Tak ada guru pun baca buku sendiri saja. Kemudian keluar pandai bercakap duduk depan orang. Ayat Quran tak reti baca. Kau tengok dia baca Quran. Tak betul ya Tak ngaji Macam mana nak tahan agama Allah Taala macam tu? Itu orang ramai dah orang masuk Islam. Hmm. Malah cerita ya. Kan? Berapa ramai yang masuk Islam tu berlakon ni ya, semua. Ramai dalam majlis dia berlakon saja. Bukan pi masuk Islam pun. Dah Islam dah sebelum tu. Buat-buat murtad. Buat-buat masuk Islam. Kerana nak tarik audien. Banyak yang macam tu lah ni program. Nah, jadi program lah nah, hari ni baru masuk Islam esok jadi wahabi nah, padahal wahabi dah, memang wahabi dah sebelum tu sanggup untuk nak tarik audien main ke majlis tu lagi nah, ini ni berlaku banyak kali dah ni bukan yang disebut oleh kita bukan Kristian yang sebut yang sebut ni ulama in, daripada India sendiri yang ini ni masyhur dah Zakir Naik ni penipu yang buat dalam majlis dia untuk nak tarik orang kepada Islam konon-kononnya padahal nak tarik kepada dia nak tarik ke majlis dia maka dia upah orang-orang tertentu untuk main-main buat-buat masuk Islam dalam majlis dia dengar tak sampai habis lagi pun masuk Islam dah gunungnya Penung macam di Malaysia yang berlaku hak dulu ni hak di Terengganu tu hak masuk Islam tu bukan masuk Islam pun tu dah Islam dah budak tu esok jadi wahabi tu eh. duk rot buat duk kata pula kat ulama apa semua ni senyaplah budak tu ni yang dia selalu buat dia mai ke tempat kita pun nak buat benda yang sama Lepas tu orang kita ni pasarnya bagus Malaysia ni pasarnya bagus Kena tipu pun tak apa netizen pula ah oh, depa lah ni jadi ada jabatan lebih hebat pada menteri jabatan netizen negara noh no. apa tu lagi sakan kalau kata dia nak tahan orang tu tu suruh buat apa polis pun ketak kaki tu tak leh nak buat apa kalau kata dengan pak tu punya nah, no, pendangan dia hentam seorang sikit, ya. tutup balai polis <laughs> tu kena jaga apa ni kita jangan terlalu cepat sangat nak nak ni dalam media sosial ni buat tak tahu ya sebenarnya tengok aja tak perlu nak share tak perlu nak ni pasal kalau kita tak pasti betul-betul baik balik kepada kita masuk dalam bible keluar sampai ke kita kita habis kata sampai ke Zakir naik ni jadi kita sebut dalam ni ajalah betul majlis kita ni tak buat umum kalau umum saya tak sebut nama zakir naik tapi ni sebut ni kita kira mengumpat juga ni tapi mengumpat yang diharuskan untuk bagi tambih kepada orang dengan bidah yang dia bawa dan juga perkara yang tak betul yang dia bawa jadi kita kena bagi perhatian benda sebut dan jangan cepat pengaruh tapi masalahnya pula kita. Siapa yang boleh macam tu? Dan yang betul. Yang boleh kuasai. Ha, itu pula masalah kita. Ya kita kita kata dia tak ada kemampuan yang tu. Kan? Ya. Kita pula buat kerja kita pula tak buat kerja nah. Nak lawan Wahabi pun jemput orang luar berapa kali ya. Ya. Kalau Wahabi nak berdebat di kalau di Indonesia, Wahabi nak berdebat. Ha, ya. hantar Ustaz-ustaz pondok Ya? Tak perlu hantar, Ni ada PhD. Ustaz pondok ya, geng-geng PhD. Terabuk habis lari, pokok-pokok habis. Khalid bahasa lama, pokok lari dah. Tinggal kursi kosong. Lari tak berani dah. Dengan ustaz-ustaz pondok ya. Kenapa? Kerana mereka ada bahasul masail. Kerana mereka dah mengaji tuntas betul-betul. Tahu masail yang wahabi duk bawa apa dia. Jadi, pilih pilih dengan wahabi tu, wahabi menjem. Ya? Kira Idrus Ramli tu kira habis lah. Tak boleh nak kata apa. Pokok wahabi jam tu ya kita di Malaysia ni nak jumpa penyakit Aidul Ramli tu nak mai tu oh, kena, nak kena jemput dia juga mai letih eh? Wah, wahabi Malaysia gelak ni kata tak ada orang Malaysia nah, dia kan kira rumpun sama ke apa, apa semua dia, dia tak mahu dia kata nak orang Malaysia tak ada tak nak boleh debat Nak boleh debat kena paku lah tapi nak berdebat dia kena paku Ha, nah, tu ada agaknya tu ni nah, dia tak tahu malu orang ni tak arti tapi nak buat-buat arti -buat ha, tak tahu tak tahu lah siapa dia kan? Hmm. Ni eh, tu pun ramai. Eh. Dia ingat pi buat dengan Wahabi ni gini bawa kita. Bawa kita nak pi nak syarah kat Wahabi. Dia ingat Wahabi tu bodoh. Lah kali Wahabi tu syarah pasal dia je. Eh. Lepas tu akhlak kita kena jaga. Akhlak kita kalau kita jaga baik daripada dia nak hentam kita. Ni akhlak tak jaga daripada awal lagi. Duduk dalam Facebook kau jadi hentam orang. Kata aku orang, suka buat gosip. Benda tak betul pun pi quote Saja-saja nak bagi orang like. Saja nak bagi perangai memang huduh dah. Akhirnya jadi apa? Jadi bahan. PP tu kena bahan tu. Depan Wahabi pula. Oh malu ma sampai kelak tak sudah ha? Itu kata Jangan apa ni Jaga akhlak kita oh, Ahli sunnah ni kena jaga akhlak dia Lepas tu duk mengaku dia ahli sunnah nah? Ha? Lepas tu hantam para wali-wali Allah Ta'ala Ni pokok-pok ni Ahbash ni kena jaga Ahbash ni memang kena berhati-hati kita ni Jangan pengaruh dengan Ahbash kita kita Ahbash tak payah baca Dan Allah Saharari tak payah baca Mereka kita eh? ha? Bukan kita kata tak ada faedah Tapi uh, Banyak lagi kitab lain yang patut kita baca dalam ahli sunnah ni Paham? mereka ha? kerja mereka orang masuk sekali dengan semua orang Islam pun kapiakkan mereka semua Ibn Hajar kena Imam Bajuri pun kena ha? Syekh Buti Syekh Hadi Jumaah Syekh Ali Jumaah pun mereka duk mereka duk apa ni duk gelong-gelong gitu ya sebab tak berani imam ha? Imam Bajuri pun mereka kata kotak dalam akidah orang oh, kemah ya? Di pokok-pokok -pok ni dia ada liability kepada ahli sunnah wal jamaah. Jadi kita nak kena ambil manhaj yang betul Al-Azhar Al-Sharif. Orang-orang pondok pun ramailah ni terpengaruh dengan Ahbash. Sonok kena nak rot dengan Wahabi. Jadi dia duduk baca buku Ahbash. Padahal banyak lagi buku lain yang patut dia baca. Kenapa dia baca buku Ahbash? Nah. Ahabash mana ada baca pengajian kita kita lain ni? Uh, akidah depa, fik depa semua kita Abdul Harori. Nah. tak baca kita kita turah ni. Akidah tulang awam pun tak kenal. Di Mesir. Ada seorang Syekh Abbas ni, main duk mengajar budak-budak. Tengok ada seorang budak ni duk mengapai akidatul awam. Dia tanya kita apa ni? Akidatul awam. Akidatul awam kita apa? Kita akidatul awam pun tak tahu. Dia kata ahli sunnah kepala bapak apa ni? Dia kata Dak, tak tak baca kita kita ni dia kata. Cukup baca Syekh Abdul Harori punya aja. Oh. Jadi tu punya. Lepas tu pak dia tak reti apa. Masuk makan adami ha. dia pun melilau dia pun tak pernah mengaji mana pernah mengaji falsafah mana pernah mengaji kitab-kitab besar dalam akidah dia mengaji kitab Abdul Harari ah kitab tu pula dia nak rak wahabi je akhirnya tujuan pengajian tu rak ya? wahabi tu je Allah sempitnya liberal no. hak yang pahaman pelik-pelik pluralism <coughs> tak arti tak boleh dia tak ada kemampuan dan dia tak kuat pun ilmu alat tak kuat kalau tengok balik orang yang abah mana ada? alat tak, alat tak kuat alat dia kapiak orang itu je ya? Dia, dia geram-geram kan geram, ah, geram, oh, kapiak. Geram-geram kapiak habis semua. No. Ha tu. Lepas tu bila dah orang duk kecang-kecang dia kata ada oh, Facebook dia kena hack. hack tu kan eh? Hmm. Facebook saya kena hack. Ni semua fitnah. Oh, ha tu eh jawapan eh? Jawapan nak lepas dari dia tu. Oh, jenis itu letih. Tu kita jangan layan bubuk tu. Nak tumpu kita. No. Saja pesan. No. Yeah. Kok ada yang jenis duk minat juga dengan bubuk tu. No. Baik. Tidak rugi jika kau Uh, jika kamu tinggikannya, bukti kamu bersyukur dengan nikmatnya. Bersucilah jika mahu menyentuhnya. Hendaklah wajahmu, hadaplah wajahmu ke arah kiblatnya. Jadi ketika nak sentuh kitab mana-mana kitab yang yang kitab, kitab yang mulia lah, maka sepatutnya kita untuk bersuci terlebih dahulu. Lazimkan begitu. Karena dalam kitab tersebut ada nur. Maka wudu itu nur. Nurun ala nur. Jadi kita akan diberikan futuh oleh Allah Ta'ala. Lazimkan. Jangan pegang kitab lagi tidak beruntung. Nah, Hatta nak pegang saja pun. Kena lazimkan perkataan tersebut. Insya Allah Allah Ta'ala akan jadikan kita ni orang yang ta'wat bithalik. Nah, Kita akan jadi biasa dengan perkara tersebut. Nah. Jadi hadaplah wajahmu ke arah kiblatnya. Ketika membaca pula hadapkan wajah kita ke arah kiblat. Sebaiknya. Nah. Pesan guru saya Ahmad yang mulia Jangan letakkan penamu di dalamnya. pesan guru saya Syekh Ahmad Mamduh, jangan letak pen di dalam dalam ni, dalam kitab. ramai kita tengok yang jenis macam tu. Dia ambil pen, ada pen? Dia pen. dia bila dah baca kitab dia selesai dah ataupun dia nak berhenti sekejap, dia akan letak tengah-tengah ni. Lepas tu dia tutup macam ni. Oh yang ni dia cukup pantang. Saya ada dua kali ikut saya buat, memang kenal lah. Tibai -tiba, tangan tu. Tibai. Eh. Tibai -tiba, bukan tibai. Tiba ganah tu dah lah Tiba sikit pak Dia kata tak boleh buat macam tu Dia kata Ini Syekh pun marah Dia kata Buat macam mana kita nak buat Buat tu Tempat penanda buku tu ha? Syekh Ahmad dia ada penanda buku Banyak dia buat sendiri Dia beli kat buat tu Dia potong kecil-kecil Pendek-pendek ni Potong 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 Buh dalam dia punya Pencil case dia Dia ada pencil case Bawa Ya. Ha? Saya sebelum tu ada pensel, pen semua duk kat dekat poket je. Lepas dia ada pensekih tu kita tengok. Kita sebelum ni tak mau pensekih kita duk ingat macam macam nak darah ya pun. Duk bawa pensekih lah apa semua. Semua orang tu nak rupanya oh, Syekh Ahmad pun bawa pensekih dalam tu ada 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 pembaris semua dah siap lah Sekali dengan penanda buku. Punya oh, buku dah banyak. Jadi bila tengok saya tak pen dia tu oh, dia marah. Dia pun ambil penanda buku dia nah. Tanda buku dengan benda ni. Jadi buat siap dah. Dia tak payah beli. Ni buat kesini, dia kata. Kak kecil-kecil sepanjang-panjang tu setiap kitab yang kita baca tanda dengan kertas tu itu tak apa jangan letak pen di tengah letter kalau kita buat ni Dia pertama merosakkan kitab dia akan merosakkan kitab yang kita baca tadi dan tu betul adab dengan kitab Sama macam tu sekali adab yang diambil daripada para guru faham jika kamu ingin jadikan penanda guna kertas nah atau guna kertas jangan dilepak hujungnya kertas boleh kertas pun boleh jadi gunakan kertas. Jangan dilipat hujungnya. Kalau kata kita nak tanda, jangan duk lipat hujung ni. Ni ramai kan kita kan suka jenis lipat juga. Baca macam lipat. Oh tak, ni penting ni, lipat. Oh jadi ni penting Lipatlah. kali berlipat semua. Semua penting. Bila macam tu, biar lipat berdawai ni. Macam orang imtihan lah, Pak Isha di Mesir no. Ya Zahar kan dia mukhorror. Ni mukarrar, ni mukarrar. Semua mukhorror lah kali lipat kita kitab tu. Dah kali tak kat rak, tak baca tu. Banyak orang dia kata mukarrar ani ada pun ini ada ada kertas dan sebagainya letak di tempat tengah-tengah tu -tengah untuk tanda kita tadi jangan dilipat hujungnya ini adab kita dengan kitab ha? tulislah dhabitmu terang biar jelas berguna ke pandanganmu tak jelas ha? <coughs> dan dhabit kita jelaskan tulis dhabit tu biar jelas ha? dan ni berguna ketika mana pandangan kita nanti tidak jelas mata kita nanti akan jadi tak terang waktu tua nanti ada masa kita akan mata kita akan makin kurang dia punya apa ni fungsi mata tadi mungkin sebab tua dan sebagainya maka waktu tersebut dobit kita tu akan berguna balik pada waktu tu jangan tulis kecil sangat jangan buruk sangat tulisan tu kerana tulisan kita kalau terlalu kecil ataupun buruk kalau kita tua kita akan menyesal kalau kita mati akan dicela dua tu ya kita kita tua kita menyesal kata tulis binatang apa ni tak ingat dah kecil sangat Ha? Kalau kita mati, dia celah. Cucu kita tengok, buruknya. Pesan Patut bodoh. <tuan> ha? Hmm. Hukum pun tak kerti Tuan ni. Ya, tengok tu dia tulisan punya punyalah buruk. Kami nak ambil manfaat pun tak boleh. <tuan> kan kena celah dengan cucu-cucu. Ahli cucu pun ambil kitab tu bakat. Ha? Nah. Bodoh punya Tuan ni. Nah, ha, Jadi, orang panggil apa? Uh, jaga tulisan kita tu waktu kita mulih ni sebab tu ada sebahagian ulama dia tak tulis lagi di kitab. Dia akan tulis dulu di kertas kosong. Balik baru disalin balik di kitab dia. Dengan dengan elok pada waktu tu. Ah. Ha. ada seorang kiai di Indonesia yang saya saya terlupa kitab dah. Tak tahu dah mana betul tu. Kitab apa ni Mizanul Kubra karangan Imam Abdullah Syahrani. Ada satu kedai di Surabaya dekat dengan apa ni Ampel. Dekat Ampel banyak jual kitablah. Saya kalau pergi ke Ampel tu ha, Kalau pergi dengan Ustaz Yusai Dia pasti arah buat pesan lah Beg ada satu ya Beg ada dua yang boleh bawa balik Takat 30 kilo je Jangan lebih pada tu Betul tengok kat saya Tahu lah Saya kena nak tumpang beg Kitab ni akan beli kat 30 kilo kat Jadi dia akan tumpang merata orang Okey, nak kena bawa balik kitab saya je Yang pada pesan awal lagi Kitab Apa ni nak beli apa-apa fikir Pikir balik kata Beg 30 kilo je Dari saya yang lebih tu 30 kilo, 40 kilo, kitab saja Nak bawa balik Jadi ada satu maktabah di Surabaya Dekat dengan Ampel Maktabah ni dia jual dobit saja Kitab-kitab dobit Kebanyakannya lah, kitab dobit Daripada kiai di apa ni pesantren Dulu, kitab tu lama dah Kiai-kiai itu -kiai kerja dia buat dobit Meninggai dah Dia dah meninggai Dan dia Malam-malam kerana dia tak ada duit nak mengaji tak ada duit. Jadi dia buat macam mana? Malam-malam sebelum dia tidur, dia akan dobitkan kita. Dobit dia macam mana? Ha tu dobit dia macam yang Ustaz Aiman Akiti keluarkan dobit. Tu. Dobit daripada Akademi Jawi tu. Pernah tengok dobit tu? Ada kitab kecil je dobit. Macam nak tulis. Ini maf'ulun bih ke, nak tulis huruf apa? Macam nak tulis ni mubtada. Macam nak tahu kata ni khabar. Dia akan tulis dobit. Ha tu dobit tu. Dan dia akan tulis sikit-sikit je. Oh, comel dobit dia. Sekali dengan Iraq. Jadi siapa yang reti dobit tu, dia dah boleh baca dah kitab tu. Dia tahu dah ini maf'ul mutla, ini maf'ul ma'ah. Yang ni khabar, yang ni mubtada. Tahu semua. Jadi secara otomatik, dia akan boleh baca kitab tu kalau dia tahu ini Arab dia apa dia. Ha tu bodoh bit. Kita, dobit kita, takkan benda apa kita tulis pun tak tahu. Dia dobit, dia ambil fanfaat betul. Orang yang baca, dia akan, oh tahu kata ini, cara bacaan dia macam mana. Ha tu dobit daripada kia itu. Kena dia jual pula kitab tu. Jual kat orang ni dia pula kita dia menyari. Orang pakat salin pula. Ha dia tu comel. Sebab khat dia comel. Kemudian dijual sekarang. Dia patut state balik kitab dia dijual kepada orang lain. Dan sekarang ni diguna di pondok-pondok pesantren. Banyak kitab-kitab dia drobik, kitab hikam, kitab Mizanul Kubra daripada awal sampai habis dia drobik. Nah. Kemudian hmm. kita apa lagi? Banyaklah kita Syabai Juri atau Fatul Qari. Dia dobit juga. Ha, Fatul Mu'in pun dia dobit. Ini Fatul Mu'in. Ada Fatul Mu'in dulu Fatul Mu'in tengok Ha tu Bawah-bawah Tepi entah Tepi entah Duk, Tepi, tepi. Ha atas layu melayu Ha tu Ambil jilid satu tu Jilid satu cukup Dia dua-dua jilid sebenarnya dia dobek Ha ni dia dobek Ni semua dobek dah ni oh, buka payah Ni semua dobek dia Jadi dhabik ni dia ada tulis ni khabar mubtada. Ini pamit pada dhabik ni. Jom hmm. eh. Kita tengok tu kita tapi dia ada bahasa Jawa lah. Dia ada bahasa Jawa-Jawa agak -Jawa dia tulis agak sikit-sikit tu tapi Ha, macam ni zaraf. Zat dia tulis huruf zat. Ha, ni zaraf. Ha, nah. ni masdar. Ha, ni mafukul mutlak. Boleh min tak. Dia buat ni tu. Macam ni. Uh, itu yang kita ni telekeh sikit belah tu lah. Dia banyak ambil daripada kiai daripada Syekhuna Khalil. Syekhuna Khalil dia ada babik dia sendiri. Daripada babik kiai, apa ni, Syekhuna Khalil tu yang diguna pakai oleh para kiai di Indonesia. Jadi macam Kediri, Syekh Abdul Karim apa ni? Syekh Abdul Karim di Kediri. Kemudian Syekh Abdul Wahab Masbullah, Ki Hashim Asy'ari. Semuanya anak murid daripada Ki Khalil. Jadi Ki Khalil dah bagi dah cara dobit dan kemudian tersebar cara dobit tu di seluruh Jawa. Sebab kebanyakan Kiai Jawa yang tua-tua dulu anak murid Ki Khalil. Syekh Khalil. Jadi metode dia tu sama, bergabung apa ni ber, ber apa ni diwarisi daripada zaman ke zaman. Itu kerana kelebihan dia buat. Dan sampai dia boleh buat metod dia sendiri. Baik. Tulislah dhabitmu terang biar jelas. Berguna kelak pandanganmu tak jelas. Biar nanti anak cucu mu bersyukur. Punya datuk tulisannya tidak kabur. nanti <tulis> anak cucu tu bersyukur kepada Allah. Nah, kata ada datuk yang tulisannya dapat manfaat kepada kami. Nah, ketika kami pun mengaji nanti. Dapat manfaat. Pokoknya ada yang kami tak jelas dalam kitab tersebut dijelaskan dengan dobiknya tuan guru. Dobiknya datuk dia. Tu ada beberapa bahagian dalam kitab Bujermi yang saya baca balik dalam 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 dobiknya apa ni? Syekh Wahab Syekh Wahab dah. Syekh Hasbullah uh, Qadi Perak tu waktu dia mengaji di Mekah. Dia mengaji dengan Syekh Abdul Qadir Mandili. Syekh, dia, dia mengaji dengan Syekh Khadir Mandili dan dia mengaji di Darul Ulum. Bawah apa ni bimbingan Syekh Yasin Al-Fadani dan dia ada kitab dia apa ni Fawaid uh, apa ni kitab apa Fawaid Jania Fawaid Jania syarah kepada qawaid fiqhiyah tu yang dikarang oleh Syekh Yasin Al-Fadani dia mengaji daripada Ibnu ada dhabit dia dalam tu comel dhabit dia comel dan kemudian dhabit dia pada hak penting penting kita baca tu tengok oh rupanya macam ni faham dia ada nah, tu yang diambil waris daripada Syekh Qadir Mandili daripada Syekh Yasin Al-Fadani dan sebagainya ha, tu penting untuk kita kita kena belajar juga cara dhabit tu sebenarnya cara dhabit tu penting nanti di zawiyah pun nanti kita dan tu kadang-kadang kursus juga ha, nah, kena panggil orang-orang yang biasa ikut dengan pesantren yang ajak khusus tentang dhabit ni dipanggil untuk ajak dhabit saja macam mana nak dhabit kita nah, apa yang perlu kita dobit? Nah, itu. dan kadang, -kadang dengan tajribah lah kita mengaji kita macam mana kita dobit kita tunjuk dah dobit kita tadi kat guru kita bagi guru kita tengok ni betul tak dobit saya ni ataupun dia baca balik nak guru nak baca balik teruk lah maka dia pula tolong baca balik betul tak ni dobit saya ni gini gini nah ha? Tok guru tak betul tak tu tak betul ayat tu tak kena ayat kena ubah sikit dan kadang-kadang mungkin boleh jadi tok guru pula silap cakap bila anak murid pula bincang dengan dobit tadi oh, oh saya tersilap tak kena maka dia betulkan balik sebab tu jangan dobit dengan pen dobit dengan pensel itu Syekh Ahmad, dia pesan kat saya, jangan berbit dengan pen. Beli pensel, dia kata. Kalam rasas. Jangan beli kalam. Beli kalam rasas. Beli pen, ah, beli, beli beli pensel tekan tu. Ah, berbit guna pensel. Sebab nanti kita boleh padam. Bahkan kalau guna pen, nanti kita nak kena bubur liquid tu tak elok. Kitab kita nanti akan jadi huduh. Jadi guna pensel. Jangan guna pen lagi selepas ni. Nah, beli pensel tekan tu. Jadi kita ada dua lah. Pensel tekan, pen. Kita beli pencil case tu. Okay, bawa pencil case. Dalam tu ada pencil lepas semua sekali. Untuk kita dobit. Kalau kita nak pergi minajik. Nah, tu pesanan kita. Biar nanti anak cucumu bersyukur. Punya datuk tulisannya tidak kabur. Menulis itu ada adab susila. Bacalah tazkirah pasti kau teruja. Ha, nak menulis tu pun ada adab dan tata susilanya. Maka kena baca tazkirah. Tazkirah tu sami' wal mutakallim. Nah, maka kita akan dapati banyaknya perkara-perkara tentang dobit uh, kitab ini <tuh> kita tengok sikit dengan apa yang disebutkan oleh Al-Imam uh, Badruddin Ibn Jama'ah rahimahullahu ta'ala hmm. antara adab kita dengan kitab ini ada sebuah tempat yang saya masukkan dalam bab lain Iza nasaqa minal kitabi <tuh> aw tala'ahu falaya da'uhu alal ardi aw falaya da'uhu alal ardi inilah nahiyah kalau kamu menulis kitab ataupun mutala'ah, jangan kamu letakkan kitab itu di atas tanah. Mafurushan mansyura. Tanpa diletakkan furush. Maksudnya tanpa kamu letakkan apa ni perkara yang boleh melapik. Sekurang-kurangnya walaupun satu satu helai kain. Dan kita ada kain burdah kita tu. Kita letak, letak kitab atas tu. Ha, tak apa lagi. Jangan letak terus tanpa ada pelapik. Di bawah kitab kita. Sekurang-kurangnya kain tu jadi pelapik dia dan juga ditinggikan sedikit daripada lantai bal yaj'aluhu bal yaj'aluhu baina kitabain aw shay'ain aw kursiyil kutub nah al ma'ruf kursiil kutub maksudnya tu rehal itulah tu maksud kursiil kutub kay la yusri'a taqti'a habki nah jadi jangan kita letakkan bal yaj'u baina kitabain aw shay'ain nah bal yaj'aluhu baina kitabain Bahkan jadikan kitab itu Baina kita baini Dia letak di tengah-tengah macam ni ya? Jadi Kita tindankan dia ha? Ataupun letakkan dia di atas kursi Al-Qutub Al-Ma'ruf Kaila yusri' Takti'a habki Habki maksud khaytih Jangan sampai Tercabut dia punya Orang panggil apa Jahitan pada kitab tu Kalau kitab zaman dulu kan jenis tu. Jangan dibuka macam tu Lepas tu dia kata ni Mafrushan Mansura Terbuka macam tu Tanpa ditutup jadi kena letak kitab di atas benda dan kemudian jangan dibukakan dia macam tu. Kena tutupkan dia balik agar di agar tidak tercabut dia punya jahitan ya tu zaman dulu lah, zaman dulu jahitan. Sekarang ni zaman sekarang jenis gam. Agar tidak tercabut gam dia. Boleh jadi juga. Boleh. Wa idha wada'aha fi makanin masfuufatan faltakun 'ala kursiyyin aw tahta qashabin aw nahlin. Jadi kalau kamu letakkan dia di tempat apa ni nak disusun, maka jangan kamu letakkan mereka di atas kursi. Kursi apa dia ni? Rehal ni. Jadi jangan baca yang ni kursi ni kita cuma kursi. Dia baca kita ni zaman dulu dia ada istilah dia. Kalau baca ni letakkan di atas kursi. Oh letak atas kursi ya. Kursi kita duduk tu. Dak. Kursi dimaksudkan sini adalah kursi ulkit kutub. Nah, bekas kitab. Nah. Ataupun tahta khasyabin. Ataupun di bawah kayu. Dulu orang letak, kemudian dia ada kayu yang pemberat kepada kitab tersebut. Untuk nak bagi kitab tadi tak terbuka dan kemudian nanti terkoyak. Dia punya, dia punya ni, jahitan dia tu. Orang dulu jaga macam tu. Mana? Walaula an yakuna bainahu wa bainal ardi khuluhun. Wala yada'uha alal ardi kaila tatanadda au tabla. Dan jangan letak tu di atas tanah. Menjual kan jenis orang lantai pun tak ada. Simen macam ni. Hatta simen sekali pun. Simen dia basah jangan letak atas simen. Simen dia basah. Dia akan pagi-pagi kalau kita perasan. Tempat yang sejuk, dia akan keluar air. Ha, yang tu akan merosakkan kitab. Lepas tu jangan letak tu atas simen kitab-kitab kita. Nanti dia akan basah kitab kita dan akan merosakkan kita. Kalau simen macam tu, kalau tanah pun sama juga. Nah, maka letakkan di atas sesuatu dulu, di atas apa ni tanah tersebut dan kemudian diletakkan kitab di atas tu. Wa idza wada'aha ala khashabin aw nahwihi ja'ala fawqaha wa tahtaha ma yamna'u ta'kula juludiha bihi dan kemudian kalau nak tak pula atas kayu jangan pula tak belapik langsung nanti akan dimakan pula kulit dia kulit buku tu mungkin akan terlekat dan sebagainya tu kena jaga juga memang macam tu sekali wa kadzalika yaj'alu bainaha wa baina ma yusadifuha atau yusniduha min ha'itin aw ghairihi itu juga kena letakkan suatu ni kalau kita nak pelapik ni kena letak sesuatu yang menghalang daripada nak untuk nanti melekat kulit dengan kulit. Ha. Huh? Ketika kita nak sandarkan dia di dinding dan sebagainya. Wa yura'i al-adab fi wad'i al-kutub bi'i'tibari ulumihha wa sharafiha wa musannifiha wa jalalatiha. Na' musannifihi musannifiha wa jalalatihim. Jadi nak letak kitab kena tengok dengan i'tibar ulum dia. Ilmu apa yang nak kena letak dulu? Kemudian, kemuliaan ilmu tersebut. Dan juga, pengarangnya siapa. Dan juga, jalalah pengarang tersebut. Kedudukan pengarang tadi mana yang lebih daripada yang yang lain. Faham? Faya'da'ul ashrafa ala al-kul. A'la al-kul. Yang paling mulia diletak paling tinggi sekali. Summa yura'i at-tadrij. Kemudian, diikuti dengan turutan. Fa'inka nafihal mushaf al-karim. Ja'alahu a'la al-kul. Kalau <tul> ada mushaf, Maka letakkan mushaf di tempat yang paling tinggi sekali kata Syekh. Wal aula an yakuna fi qaritatin dhati urwatin fi mismarin aw watadin. Nah, yang lebih aula lagi letakkan dia di dalam beg. Nah. Yang padanya ada mismar, mismar apa dia? Paku apa semua ni. tu zaman dulu lah. Zaman dulu dia ada beg kayu dia panggil. Patu Syekh Abdullah al Abdullah apa? Abdullah apa? Anak murid Syekh Bajuri. Hak dia berjalan kaki daripada Libya mai ke Mesir dua kali. Mesir balik Libya dua kali jalan kaki. Jauh Libya hujung. Mesir sini kena langkah dua negara lagi pun nak sampai ke Libya. Dia jalan kaki habis balik. Dua kali pernah jalan. Dan dia kahwin umur 100 tahun. Tu pun Syekh Muhammad Abduh yang pas paksa dia kahwin. Syekh Abdullah Akuri. Ha, Syekh Abdullah Akuri. Syekh Abdullah Akuri. Syekh Abdullah Akuri ni sanad saya sampai dengan Syekh Abdullah Akuri melalui Syekh Ali Jumaah. Syekh Ali ambil dengan Syekh Zaki Ibrahim dengan Sheikh uh, Abdullah Siddiq Al-Ghumari. Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari dengan Syekh Zaki Ibrahim ambil terus dengan Syekh Abdullah Akuri dan Syekh Abdullah Akuri ambil terus dengan Sheikh Ibrahim Bajuri. Sanad tinggi dah ni. Yang tersanad yang tinggi dalam dunia. Sayang tak sempat jumpa dengan Sheikh Syed Abu Yasid Muhammad Alawi saya waktu tahun 2003 Syed Abu Yasid Muhammad datang ke Malaysia tu kali terakhir dia datang sebelum dia wafat dia main ke Derang saya duk tunggu lah nak tunggu kata Ishbillah kata Syed Muhammad nak main ni eh. bak tahu Syed Muhammad main ke Malaysia tu masa tu duduk di Kuala Lumpur lagi nah. katanya yang bawa Syed Muhammad waktu tu, yang bawa tu ni lah datuk Kamarudin Meranun naik Vita dia waktu tu Vita apa dia punya Toyota besar Vita tu mahal, harga ada 500 ribu waktu tu ada dia bagi kereta tu dia bagi dekat ni dia bagi dekat Ustaz Zuhair. kereta Syed Muhammad tu naik naik tu ada dekat tempat Ustaz Zuhair sekarang dia dia wakaf kat Ustaz Zuhair. apa ni dia kata waktu bawa Syed Muhammad tu nak mai lalu dekat highway bawa laju lepas tu ada speed track ada speed track waktu tu nampak je je lah speed track lepas tu waktu nak laju tu tiba-tiba slow kereta tu laju Lepas tu Datuk Kemudian slow, slow kata. Syed Muhammad kata, slow apa? Dia kata, ada speed track. Laju. Dia kata, laju ya? Eh. Oh, laju. Dia kata, tak ada. Tak kena saman. Nah, tak boleh nak baca saman tu tak boleh. Masa time balik, Syed Muhammad tidur. Datuk Kemudian tengok, ada lagi speed track. Dia kata, laju lah. Ha? Kena saman. <laughs> Yang tu keluar surat saman. Dia kata Hak Muhammad sebut Hak mula tu tak kena sama Syed Muhammad kata jalan Hak ni Syed Muhammad tidur Dia berjalan juga Dia kata oh, Jalan pergi ya Jalan-jalan Kena jalan, sama pun Buat laju ke ya. Jadi waktu saya duduk di Malaysia waktu tu Syed Muhammad main Dia nak main ke derang lah, tu Saya pula kebetulan kena pergi ke Kuala Lumpur Ada urusan untuk ke Azhar Saya dah sampai Kuala Lumpur dah Kawan-kawan tak mesej kata Syed Muhammad ada di derang hari ni Allah kalau ada kereta balik dah. Setelah satu tu masih belajar lagi kereta tak ada naik pun bah paksa korbankan rupanya tu kali terakhir Syekh Muhammad datang kalau ambil sanad dengan Syekh Muhammad sanad dia lagi tinggi Syekh Muhammad ambil terus dengan Syed Abdullah Al-Quri Syed Abdullah Al-Quri sambung terus dengan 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 Ibar Sidi Ibrahim Bajuri jadi tinggi lah sanat Syed Muhammad tinggi betul baik jadi apa ni Allah kenapa cerita pasal Syekh Muhammad ni Tiba-tiba ni. -tiba, tiba -tiba. Abdullah Ah, ha, Sidi Abdullah al dia tukang bawa kotak Imam Ibrahim Bajuri. Zaman tu, kalau nak pergi mengaji di Masjid Azhar, ha, Sidi Abdullah al ni adalah tukang bawa kotak Imam Bajuri tu. Dia yang tukang bawa kotak-kotak kayu. Dalam kotak kayu tu ada kitab-kitab yang Imam Bajuri nak baca. Pergi letak depan Sidi Bajuri dan kemudian bawa buka. Kemudian bagi kitab dekat Sidi Bajuri. Zaman tu, zaman letak kitab dalam kotak. Ini macam ni lah. Ha? Nah, waktu kalau kita baca ni, kalau kita tak tengok dengan zaman tu, kita tak faham macam mana. Dia punya bank dia. Kena berhenti kot. Ya. Awatadin fi ha'itin tahirin nazifin fi sadri al-majlisi. Nah, ha ni. Watad fi ha'it tahir nazif fi sadri al-majlis. Duk tak dekat tengah-tengah majlis. Ini bank jenis apa ni? Jenis kayu. Kotak kayu. Ha? Nah. Thumma kutubul hadithi sarfi. Kasahihi muslim. Asirf. Bukan sarf. Sirf. Dan juga seperti kitab-kitab hadis yang sirf. Jadi kalau kata hadis yang betul-betul hadislah, maksud tidak ada syarah. Jadi sahih muslim. Dan summa tafsir Al-Quran. Oh, maksudnya, um, sebahagian ulama dahulukan tafsir apa ni hadis. Nah, Quran, kemudian hadis sirf. Nah, itu syarah susunan dia. Nah, jadi Imam Syed bin, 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 bin Jamaah, ditambih kepada kita ni. Quran, Quran saja ni. Ini bukan tafsir. Quran semata-mata Quran. Kemudian hadisus sirf. Hadisus sirf maksud dia apa? Semata-mata hadis tanpa syarah. Di kitab sahih Bukhari, sahih Muslim, nah, Sunan Abi Dawud ni kita hadisus sirf tanpa syarah. Maka yang ni didahulukan. Kemudian baru tafsir. Suma tafsirul Quran. Suma tafsirul hadis. Ah baru ikut turutan pula. Jadi Al-Quran mushaf, kemudian apa ni? Kitab hadisus sirf, hadis yang semata-mata hadis, matan lah dan kemudian baru letakkan kita tafsir kepada Al-Quran, kemudian baru susun kita tafsir kepada hadis. Ini syarah hadis. Suma usul na, usuluddin. Nah, suma usuluddin. Dan baru kita tauhid. Suma usulul fiqh. Nah, usul fiqh pula. Bahawa usuluddin, usulul fiqh. Karena ini usul. Suma al-fiqh. Selepas usul fiqh, baru fiqh. Suma nahu wa tasrif. Nampak? Ini ya, baru nahu dan tasrif. Suma asyarul arab. Kemudian kita kita syair Arab, summal arud. Kemudian baru kita arud. Nah, Fa in istawa kitabani fi fannin a'la aktsaruhuma Qur'anan aw haditha. Nah, Fa in istawa ya fa bi jalalati al-musannif. Kalau sama dua kita, maka um, dalam satu fan, contohnya ini kita fik, ni pun kita fik. Maka kita nak ambil mana dulu kita nak susun bagi letak di depan. Ambil yang paling banyak Al-Quran dengan hadisnya. Satu. Faham? Ah, baik. Jadi kalau macam jalan lain contohnya, tafsir jalan lain dengan tafsir Ibn Kathir, tafsir jalan lain dengan tafsir uh, Ibn uh, apa ni, Tabari, ini Ibn tafsir Ta Tabari. Mana ada dahulu kan? Pandangan saya lah, pandangan saya tafsir jalan lain. Kenapa tafsir jalan lain? Karena dia lebih banyak Quran daripada daripada kita yang lain. Karena dalam, ada, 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 tafsir Ta Tabari, Ta Tabari dia dahulu kan? Karena dalam Ta Tabari lebih banyak hadis, dan kemudian Al-Quran sama aja lah sebab dia tafsir semua kan. So, Jadi ada sebahagian tafsir yang dia tak masukkan semua ayat. Dia hanya tafsirkan ayat yang dia nak tafsirkan saja. Tapi Quran dia masukkan. Ada sebahagian Quran, tafsir pula. Dia tak masukkan ayat ikut turutan. Dia ikut ikut dia. Dan dicetak pun macam tu juga. Contoh dia, dia tafsir ayat yang pertama sampai ayat kelima. Ayat ke enam sampai ayat ke sepuluh tak tafsir. Ayat ke sebelah pula baru dia tafsir. Dia letak ayat sebelah tu. Ada yang macam tu. Tafsir sebahagian macam tu. Tengok balik. Jadi kita ni nak kerja kita nak kena buat apa? Nak kena tengok semua dah kitab Kita tengok kita. oh, macam mana dia punya manhaj dia, macam mana dia punya susunan dia, maka kita nak kena susun macam tu. Tu kalau sama. Kalau kata sama pula, Quran pun sama banyak, hadis pun sama banyak dalam kitab tu, maka didahulukan mengikut kepada kadar kedudukan musannif pula. Pengarang dia pula siapa yang lebih aula. Fa inistawaya, kalau kata sama pula dua-dua pengarang terkenal, masyhur Ha? Nah, Kedudukan dia tinggi. Fa'aqdamuhuma kitabatan. Mana yang lebih dahulu ditulis? Siapa yang mati dulu? Wa wuku'an fi aidil ulama'i was salihin. Dan yang paling banyak dipakai oleh para ulama' Mana satu? Maka didahulukan kitab tu. Fa'in fa'asahuhuma. Kalau sama pula, ah, ni pun dipakai, ni pun dipakai juga. Maka ambil yang paling asah. Paling kuat. Kenapa? Oh, Kenapa? وينبغي ان يكتب اسم الكتاب عليه في جانب اخر في جانب اخر الصفحات من اسفل انا لبين جاكرا ان dia kata jaga-jaga an yang bagi sepatutnya ditulis kitab tadi ويجعل رؤوس حروف هذه الترجمه الى الغاشيه التي من جانب البسمله وفائده هذه الترجمه معروفه الكتاب وتيسير اخراجه من بين الكتب. ابرز كتاب. نعم كتاب في جانب اخر الصفحات. يقطع. بعد اخر الصفحات من الاسفل. يبقى كان ويجعل رؤوس حروف هذه الترجمه الى الغاشيه التي من جانب البسملة. Jadi, Dia buat macam ni Ni saya lukis Ni lukisannya ni Tak nampak kan tu no? Dia kata Yang bagi an yaktu basmal kitabi alaihi min janibin akhiri safahat Ni di janib akhir safahat Janib akhir safahat Kemudian Min asfal Wa yaj'al ru'usa hurufi hadhi tarjamah ila ghashiyah Allati min janibil basmalah Jadi huruf tu ditulis ni Ditulis manjam jadi Dia jadi macam ni lah Hak ini kan kitab dulu dia ada ghasyah ni dia ada ni. Ha ni. Kan? Ha ditulis daripada sini. Bersamaan dengan bismillah. Tulis macam ni huruf dia. Baik kenapa tulis di sini huruf? Kata senang nak buat keluar kitab. Baik, maksud dia apa dia? Ulama dulu dia susun kitab. Dia susun macam ni. Dan dibiarkan ni di depan. Faham tak? Ha, dibiarkan tu. Jadi bila nak buka, daripada tengok ni ya lah. Oh, ni kitab ni. Sekian. Ha ni ni kitab ni. Soal zaman dulu lah. Zaman lah dah tak payah lah lah. Zaman lah dah tulis macam ni. Saya kira tak buat itu pula. Ha? Terus setiap zaman dia ada dia ada teknik, dia ada cara dia sendiri lah. Hari zaman kita pun nak buat macam tu kat. Tapi buat keluar kulit kitab macam tu. Susunan impor ni. <gulis> ni dah ada lah. Ni dah ada tulis dah. Ni kelebihan zaman sekarang lah. teknik zaman lah ni dia buat macam ni. Maka ada tulisan. Macam juga kitab kita ni. Kitab kita ni walaupun kecil pun. Tapi dia tulis juga tepi. Ya. Yeah ikal kita baca tu belum tak tahu nampak ke tak tu mula tulisan mah pula ya. nah jadi tu cara tulisan pada zaman waktu tersebut nah wa iza wada'a al-kitaba 'ala ardhin aw taqtin nah ha? jadi kalau kita letak apa ni kitab kita ni di atas tanah ataupun di dalam dalam bekas fal takun al lati min jihati basmalah wa awal al-kitabi ila fawq nampak nah jadi, ja al jadi, dia ghaashiyah alati min jihat al-basmalah wa awal al-kitab ila fawq jadi macam ni kalau letak dalam bekah jangan letak macam ni letak macam ni susun macam ni nah dia susun macam tu ila fawq dia kata raddah fi athna'ihi kay la yusri'a ha jadi dia kata jangan membanyakkan meletakkan raddah raddah ni apa dia قطعة زائدة من الجلد فوق دفة اليسرى يعني يعني ولا يكثر وضع الردة في أثنائه كي لا يسرع تكسرها ولا يضع ذوات القطع الكبير فوق زوات الصغير كي لا يكثر تساقطها لذلك لا يكثر وضع الردة في أثنائه كي لا يسرع تكسرها So, jangan duk. Jangan duk gerak banyak sangatlah. Duk letak. nah ni akan menyebabkan jadi terpotong. Cepat putih. Dia punya hujung rodah tu. Ni panggil rodah. Nah, bahagian ni dipanggil rodah. Istilah adalah istilah kitab zaman tu. Nah. Ni istilah dia dipanggil macam tu. Hmm. Baik. Ha tadi kita sebut tadi Iza nasaka syai'an minal kutubil ulumi syara'iyah Zaman dulu zaman tulis kitab Zaman dia nasah kita Ini Pertus tak ada Dia sendiri yang pinjam kita orang Kemudian dia kena tulis balik ya? Yang bari'an yakuna ala taharatin Mesti dalam keadaan suci Mustaqbilal qiblati Mengadak ke arah qiblat ketika menulis Tahiral badani wa thiyami Bihibrin tahir Dan juga dalam keadaan suci tubuh badan dan pakaian dan khibrin tahir dan dengan ditulis dengan menggunakan dakwat yang suci. Wa yabtadi'u kulla kitabin bi kitabati bismillahir rahmanir rahim. Setiap tulisan kita dimulakan dengan bismillah. Fa in kana al kitabu mabdu'an fihi bi qutbatin tatadammanu hamdallahi ta'ala was salatu ala rasulih sallallahu alaihi wasallam katabaha ba'da al basmalah. Wa illa kataba huwa dhalika ba'daha thumma kataba ma fil kitabi. Ini cara nak tulis kitab balik Ha? Maksudnya rasa kita tak perlu baca untuk kenapa? kerana Kerana uh, kita zaman lah bukan sekali, uh, bukan lagi uh, orang panggil nak nasahkan balik kita. Nah, kalau kita sekarang ni putus state ya. Ataupun kita beli terus kitab yang yang dah dicetak. Ha, tapi ada satu benda yang perlu ambil perhatian dalam kitab ni dia sebut kata basmallah. Jadi setiap mana kita menulis nama Allah Ta'ala Atba'ahu bitta'zim mislu ta'ala. Atba'ahu bitta'zimi mislu ta'ala. Atau misla ta'ala. Jadi kita kena ikuti dengan tulisan ta'zim iaitu ta'ala subhanahu azza wa jalla atau taqaddasa wa nahwa dhali. Kena ikuti dengan tulisan tadi. Jangan tulis S-A-S-W-T. Eh, subhanahu wa ta'ala. Jangan tulis macam tu saja. Ramai orang bila tulis Facebook, Allah S-W-T. Rasulullah S-A-W. Apa benda? Jadi jangan kita ringkaskan macam tu. Tak boleh. Tulis panjang. Nah, no, Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada yang tulisan Arab tu yang kita boleh kopi tu, kopi yang Arab tu, terus senang. Jangan tulis SWT atau SAW. Itu juga nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, no, kata Syekh ni kullama kataba Nabi sallallahu alaihi wasallam, kataba alaihi ba'du as-salata alaihi wasallam wa yusalli huwa alaihi bi lisanihi Setiap kali kita tulis nama Nabi dan kemudian ada selawat kita tulis, tulis selawat سبوء سكالي صلواته صلى الله عليه وسلم وجرت عاده السلف والقلف بكتابه صلى الله عليه وسلم، اللي علماء سلف تنقلف ونوليه صلى الله عليه وسلم ولعل ذلك لقصد موافقه الامر في الكتاب العزيز صلوا عليه وسلموا تسليما ثم وفقه كلام الله تعالى يوم يروه اجر كتاب بالصلوات كبر النبي صلى الله عليه وسلم. <coughs> الله عليه وسلم. الشيخ وفيه بحث يطول ها هنا Di sini ada bahas. Ha? Nah. Itu kalau ulama tulis bahas ni maknanya ni benda besar. Nah. Al Imam Zarkashi rahimahullah dia kata laqad bahas tu kaza wa kaza kata Syekh Usama. kata Perkataan Zarkashi kalau sebut bahas tu bahas tu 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 bukan benda kecil. Dia bukan macam bahas kita nak buat ni. Buka Syamilah, buka Google tu kan bahas. Ha? Nah. Kita pun tulis bahas nak dulu dia apa ni Azhar imtihan baru ni Pakat najih habis semua. Najah, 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 najah. Najah buat bahas. Eh? Bahan pula copy paste. Ya. Bahas pada zaman para imam dulu. Kata kata, Qad bahat azhar kashiyu kata. Imam Bajuri ada pernah tulis. Kata Usama, ada masalah yang ditulis oleh Imam Bajuri kadang-kadang. Ataupun Imam Zarkashi kata, Laqad bahas tu kata. Ada satu masalah dia bahas sampai 16 tahun. Bahas dia tu. Sebab tu perkataan bahas tu. Ini bukan perkataan kecil. Di para ulama. Kalau kata para imam sebut, Laqad bahas tu hadha. Kata wa kata maksudnya da'i ba katsir untuk cari masalah tu saja habis tenaga dia habis masa dia habis wang ringgit dia untuk cari masalah tu saja bukan kecil nah jadi wala yahtasiru salata fil kitabati walau waqa'at fi satri miraran كما يفعل بعض المحرومين المتقلفين فيكتبوا صلى ada yang macam tu dia jangan kita tiru orang yang diharamkan daripada keberkatan yang tulis Nama Nabi kemudian last kali tulis sal. Sallallahu alaihi wasallam salam ain. Ada yang tulis salam. Ada yang tulis salam, salam mim ataupun Sol -salam. Sol -salam, ya. Sol sal salam. Sal salam ya. Sal salam. Maksud sallallahu alaihi wasallam. Salam sin lam mim. Ada juga tulis itu. Ada yang pernah kita tengok salam. Ha? Huh? Salam ain mim. Ini yani, sallallahu alaihi wasallam dan semua itu غير لائق بحقه صلى الله عليه وسلم semua ni tak layak bagi nabi kuat warafi kitabati solat di kamalha wa tarki ikhtisarha athar kathira dan uh, padanya ada asar yang besar bagi orang yang tulis secara penuh dan orang yang tulis tidak penuh duduk ada athar ha? sebab tu ada ada orang yang pernah tulis macam tu pada nama nabi dan malam tu nabi masuk dalam mimpi dia kata kedekut sangat kamu dengan dakwah sampai nama aku pun kita salam saja bangkit daripada habis semua ada solat amri padam balik tulis sallallahu alaihi wasallam balik sampai nabi tegur ha, -ha. tu ada asar yang kabir jadi kalau kita biasakan dengan tulisan kita hatta dalam WhatsApp sekalipun ketika kita nak tulis kat orang kata telah berkata Rasulullah tulis sallallahu alaihi wasallam sekarang ada dictionary tu Kan insert kita tu dia ada dia boleh set dah kita tulis selalu tu dia akan keluar tekan terus je sambil kita sebut sallallahu alaihi wasallam dan kita tekan sambil tekan ya mulut tak boleh sebut tu adab kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampak tak? Nah? Dan juga di sini disebut, disebut wala yaktubu ssalata wassalamu li ahadin ghairi al-anbiya'i wal malaikati illa taba'an lahum. Dan jangan tulis sallallahu alaihi wasallam kepada selain daripada para nabi dan juga para malaikat melainkan hanya diikuti sahaja. Nampak tak? Nah? Hmm. Ditulis kata Rasulullah, para sahabat, nah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. No, no, no. Tak boleh. Sebab dia ikuti kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tak apa. Ya? و كلما مر بذكر أحد من السلف فعل ذلك أو كتب رحمه الله. Kalau tulis nama ulama, pula, tulis rahimahullah. Kalau masih hidup, hafizahullah. Nah, tulis macam tu. Nah, jangan, jangan apa ni haramkan diri kita daripada untuk mendoakan dan juga untuk melakukan adab tersebut. Guru-guru kita, kalau tulis tulis hafizahullah. Kalau dia hidup lagi lah. Kalau dia wafat, rhamahullah. Yang tidak wafat lah. Nah, itu macam main lah. Tak kata guru saya ghafurallahu dah. Ghafurallahu lah ni orang tahu kata ini masa ada masalah ni. Ha? Nah? Maka Allah ampunkan dia. Oh. Nah? Kalau para wali Allah Ta'ala Qaddasallahu sirrah Atau Quddisa sirruh Itu dia yang tu perkataan tadi Bukanlah wali-wali lah ha. Baik Nah kemudian di sini disebut lagi Yang bagi an yatajannaba al-kitabata al Daqiqata finnas Maksudnya jauhkan daripada kita menulis dengan tulisan yang kecil. Nah, ha? jadi tuliskan khat yang baik. Untuk anak-anak ni kita ni kena belajar juga khat untuk tulisan. Ha, saya pernah sekali di Ruak Jawi dulu pernah nak suruh ada seorang kawan kita ni pandai khat mengajar di Ruak Jawi khat saja. Khat bukan khat dia mengajar buat lukis nak lukis kat dinding tu. Dak khat untuk dobit dia. Kena ada kelas tu sepatutnya. Bawa peramai tulisan memang ya Allah ya Rabbi. Tulisan dia masya-Allah. Kalau tengok tu Ayam tu balik tengok Ayam terkejut Ayam kata cakar aku pun tak tahu ni Walaupun kita kata cakar ayam Tulisannya cakar ayam Nampak macam tu Ayam kata cakar aku pun seni juga tengok Ni tak ada seni apa Sebab tu kena mengaji juga Saya, saya, saya teringin nak Apa ni di, di Ruak Jawi dulu lah Nak susun kelas Kawan ni dia pandai khat Bukan khat guna pen khat tu Guna ni kolam rasas Guna pensel tekan saja macam mana nak tulis guna pensel tekan Tulis yang elok Alik nak tarik macam mana Sot nak buat macam mana apa -apa. tu, Berlatih hat tu saja Bagi jadi elok Nah, bagi Sebab kita bukan nak suruh jadi khatat Cuma nak bagi tulis Dobit dia bagi jadi comel Itu saja Saya pun dobit tahu Kalau comel mana pun Tapi apa Kalau baca tu Bolehlah baca Benda tulis tu kira orang perempuan ada yang tulis lawa lah Dia ni bulat-bulat Bunga-bunga -bulat. ha? -bunga. Dah kali buku dia penuh dengan bunga awan bunga lepas tu kata minda tu oh, ha depa ya. oh, lah. oleh ki pun kena juga bagi kemah kan fa innal khata alamatun fa abnay uh, fa ahsanu ka ini adalah alamah tanda maka yang jelas itu yang terbaik wa kana ba'dus salaf idza ra'a khattan daqiqan qala hadha qattun man la yuqinu bil qalafi min Allah <coughs> dikata ini apa ni sebahagian salaf kata bila tengok khat yang nampak kecil sangat ni kalau orang nak baca tak boleh maka depa kata hadza qattun man la yuqinu bi min Allah taala nah, ini khat orang-orang yang apa ni la yuqinu bil maksudnya orang yang tidak meyakini bahawa akan berlaku sesuatu selepas dia nanti nah, daripada Allah taala dia doa yakin kata nanti mungkin dia akan tengok nampak dan sebagainya orang yang la yuqinu bil qalaf kerana kemungkinan Allah Taala boleh bagi sebalik daripada tu lepas tu dia tak faham pun macam mana wa qala ba'duhum uktub ma yanfa'uka waqta hajatika ilaih. wa la taktub ma la yuntafa'u bihi waqta al hajah apa nak dia kata dia kata sebagai ulama lagi uktub ma yanfa'uka waqta hajatika ilaih. tulis sesuatu yang bermanfaat waktu kamu berhajat kepadanya nanti dan jangan kamu tulis sesuatu yang tidak bermanfaat ketika kamu berhajat kepada dia. Apa dia makna dia? Makna dia di sini wal murad waqtal kibari wa basar. Jadi tulis sesuatu yang bermanfaat ketika kamu berhajat kepada dia. Waktu kamu tuan ni kamu berhajat balik nak tengok. Dan jangan kamu tulis sesuatu yang tak bermanfaat ketika waktu kamu dah tua. Tulis kecil sangat, tulis tak jelas. Sampai waktu tua tak boleh nak baca. Nah, itu maksud para ulama. وقد يقصد بعض السفا... السفارة بالكتابة الدقيقة خفة المحمل وهذا وإن كان قصدا صحيحا إلا أن المصلحة الفائتة به في آخر الأمر أعظم من المصلحة الحاصلة بخفة الحمل Jadi uh, ada sebahagian orang dia tulis kecil, -kecil macam itu, dia kata, Nampak tak? Nah? Baik Dia kata Wal kita batu bil hibri awla minal -midad. Nah, Ini nak kena tengok balik Apa makna dia? Dia kata Syekh kena rajuk balik dalam kitab Subhi uh, asha, Nah fi sanatil insya dan tu ada bahas berkenaan dengan perbezaan di antara al-midat dengan al-hibr cari tak Zakir? No? ni ada hantu cerita tak tengok apa dia beza antara hibru dengan dengan al al Midat apa beza dua tu kalau siapa boleh cari cari no? apa beza hibru dengan Midat hmm. No. sebab dia kata li'annahu asbat kerana Hebr lebih asbat daripada Midat jadi ada dua beza no? antara Midat sebab kalau kita baca Midat pun dakwat hibrun pun dakwat juga tapi apa beza antara Hibrun dengan Midat ni Sampai Imam Baduddin Ibn Jama'ah kata kalau nak tulis sebaiknya tulis dengan hibrun. Jangan tulis dengan midat. Kan li'annahu asbat. Kerana dia lebih kuat. Lebih tahan lama. Qalu ha? wala yakunul qalamu salban jiddan fayamna'u sur'atal jari. Dan jangan juga pen tu kerah sangat. Zaman dulu lah. Zaman dulu kan jenis buat dengan kayu tu. Dia kata jangan kerah sangat depan tu bagi lembut sikit. Kalau tidak nanti nak tulis tu tak laju. Kan? wala raqwan fayusri'u ilaihi aljafa dan jangan terlalu terlalu apa ni uh, nipis lembut sangat sampai menyebabkan ketika tudih tu cepat sangat kering tudih tu kering cepat pula dakwat dia lepas tu nak kena celup lagi zaman dulu zaman celup dakwat uh, ada sebab tu saya sebahagian kita tak masukkan dalam kitab kerana kita tak gunakan lagi sekarang nah betul bukan semua benda dalam kitab ni boleh diamalkan lagi sekarang nah sebab ini ditulis pada zaman dia. Baik. Ha, jadi disebut sini wal takun as sikkin hadatan jiddan li birayatil akhlam wa kashtil waraqi khassatan. Dan kena ada pisau yang tajam dia kata untuk nak asah pensel, untuk juga nak nak kerat kertas. Zaman dulu kan kertas jenis kena nak kena, kena kerat sendiri. Sebab tu ulama-ulama dulu kalau kita baca kisah hidup mereka, ada dua kerja mereka duduk buat sama ada taktiq al-waraqah ataupun apa ni orang panggil apa uh, birayah al aqlam birayah al-aqlam maksudnya asah pensel kerak kertas kita tak ada kerja ke depa ni kerja depa hak tu saja ke lain daripada baca kitab kerak kertas zaman kerak kertas kenapa? kerana waktu tersebut kertas ni dihantar dengan lembaran sak dia nak kena kerak buat dalam bentuk yang dia perlukan pada waktu tersebut ha, ni semua ni kerak sendiri ni ni kertas-kertas macam ni kan? zaman dulu ni, ni kerat kena kerat pula bagi sama hujung dia sama bagi jadi elok, dan katanya yang mula-mula, antara yang mula-mula menggerak ketak kitab ni dalam bentuk empat segi ni, selain pada zaman sahabat dulu lah, yang empat segi macam ni, maksud dia sebab kalau kita tengok balik kitab Al-Quran pada zaman sahabat dulu dia kan jadi ada empat segi panjang, macam tu kan jadi ada yang memanjang, ada yang macam ni yang kerat betul-betul empat segi macam ni Saidul Imam Abu Hanifah katanya. Dia yang mula mengerat kitab dalam bentuk empat yang macam ni. Dalam sebahagian riwayat disebut oleh Imam Zarruji dalam kitab. Ha? Baik. Hmm. Tak ada. Oh ada. Video selamat-selamat bodoh. Oh ada juga. سبهل الاعشادي. في كتاب دي قلق شندي طريقة صناعة كل منهما كل سألت الفراء الفراء عن المداد لما سمي حبرا. فقال يقال للمعلم حبر وحبر حبر وحبر يعني بفتح الحاء وكسرها فأرادوا مداد حبر أي مداد عالم فحذفوا مدادا وجعلوا مكانه حبرا وحبرا قال فذكرت ذلك للأسمعين فقال ليس هذا بشيء إنما هو لتأثيره يقال على أسنانه حبرا يقال: على أسنانه هبر إذا كسرت صفرتها حتى صارت تضرب إلى السواد، قال المبرد، وأنا أحسب أنه سمي بذلك لأن الكتاب يحبر به أي يحسن

Saya tu, better, tapi tengok. Banyak video dia. Meh tengok. lebih. Seminit lebih ha, boleh eh? Meh tengok. Ni pon. نرجع نرجع كويس. يقول الامام القرطبي في تفسيره يقول نقلت عن الخطيب ينبغي ان يكتب الحديث بالسواد ثم الحبر خاصه دون المداد والامام النووي يقول في المجموع يكتب يكتب المفتي بالمداد دون الحبر خوفا من الحق والمستحب الحبر. و... فما الفرق بينهما؟ اه دي بقى تعوز واحد ايه؟ دي بقى هنا إيه إيه في المطابع <applause> لكن انا باعتباري يعني مدقدق معاهم في الشغلانه دي فالمداد بيضاف اليه ماده تخليه لما تقع عليه الميه ما يتمسحش. ماده صمغيه بيضيفوا هم للحبر حبر عليه صمغ وحبر بدون ده زمان مش دلوقتي آه الاقلام اللي معاك دي الاقلام اللي معاك دي عليها ماده زيتيه الجف ده ما بيتمسحش ليه؟ لانه عليه الماده اللي تمنع فكان اسمه مداد الحبر هو من اللون فقط ولذلك لو جاته اي ميه تبص تلاقي اتكلت على الله الكتابه فالفرق بين المداد والحبر ان المداد مضاف اليه ماده تمنع ان يذيب الماء وان الحبر يُجاب بالماء